Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang kepada semua rakan serta follower di page FTR Bidadari Solution. Okey, apa khabar anda semua hari ini? Didoakan agar semuanya dalam keadaan sihat walafiat, sentiasa ceria, tenang, di samping keluarga yang tersayang, insya-Allah. Kita cuma harapkan redha dan kasih sayang Allah yang tak bertepian, insya-Allah. Okey, boleh tolong share dan boleh tolong kongsikan laju-laju Soleha punya link FB di page hari ini untuk lebih ramai orang mendapat sebaran ilmu yang bermanfaat, insya-Allah. Hai, waalaikumsalam Reha, waalaikumsalam. Hai Kak Mas, hai Kak Mariam, hai Nasma Bahar. Okay, thank you sebab join live pada petang ini. Okay, hari ini merupakan perkongsian ilmu daripada Solehah hari yang ke-22. Alhamdulillah. Tajuk hari ini adalah ingat Allah, hati kita akan bertambah tenang. So, kenapa kita perlu ingat Allah? Adakah kita hanya cari Allah saat kita susah sahaja? Saat kita berduka, bersedih sahaja kita cari Allah? Bila kita senang, kita lupa Allah? Bukan begitu. Kita sebagai hamba, sepatutnya kita cari Allah dikala kita susah dan senang. Kita dahulukan Allah dalam hati kita. Pegang Allah selalu, insya-Allah. Okey, jom sama-sama kita berselawat dan mulakan majlis ilmu kita pada petang ini dengan doa seperti kebiasaan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wa anshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amin ya Allah ya mujib. Hai, waalaikumsalam bihasnah. Okey, kenapa kita perlu ingat Allah? So kita sebagai manusia biasa, hati kita, pemilik hati kita adalah Allahu ya Razak, Allahu ya Latif. Allah yang melembutkan hati kita, Allah yang pegang hati kita. So kalau kita nak beroleh ketenangan hati, kita nak beroleh kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala, kita kena buat apa yang Allah suruh. Insya-Allah Allah akan makbulkan segala hajat hati kita. So kenapa bila kita ingat Allah, hati kita akan tenang? Kerana Allah yang memberikan kasih sayang, Allah yang melimpahkan kasih sayang sesama kita. Contoh macam kita sayang dekat mak ayah kita, kita sayang dekat suami kita, kita sayang dekat anak-anak kita. Semua tu Allah yang titipkan kasih sayang di dalam hati kita. Allah yang memberikan ketenangan hati, Allah yang memberikan kebahagiaan kepada kita. So antara amalan-amalan yang kita boleh lakukan untuk beroleh ketenangan hati, kita kena ingat Allah first. Kalau kita lupa Allah, kita akan lost, kita akan sesat, kita akan semakin jauh daripada Allah Subhanahu Wa Taala. So petang ni Soleha nak share dengan anda bagaimana cara untuk kita selalu ingat Allah dan kita tak lupa Allah dikala kita susah ke, senang ke, dikala kita ditimpa ujian ke, kita dalam keadaan kebahagiaan ke, bagaimana kita nak sentiasa pegang Allah dan ingat Allah selama-lamanya. Okey, yang pertama adalah bila kita rasa sedih, kita rasa berduka, kita hendaklah serahkan hati kita ni kepada Allah. Ucapkan innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sebab hati manusia ni Allah yang pegang. Allah berikan musibah, Allah berikan ujian adalah tanda Allah kasih dan sayang kepada kita. Sebab tu bila kita ditimpa dengan ujian, kita tak boleh terus meratapi, kita tak boleh terus menangis, tetapi kita kena bangkit. Kita kena bangkit menjadi hamba Allah yang bertakwa. Sebab kita yakin Allah berikan sesuatu ujian tu sebab Allah nak ganti dengan hikmah yang lebih besar. Allah nak ganti dengan rezeki yang lebih hebat. Sebab tu bila seseorang diuji adalah sesuai dengan kemampuan dia. Orang hebat, ujian dia hebat. Orang yang selalu disayangi Allah, ujiannya sentiasa ada, tak putus-putus. Tak kiralah diuji dengan kehilangan ke, diuji dengan kematian ke, diuji dengan apa sahaja,
kita selalu reda dan sabar dengan setiap ujian Allah. Sebab tu bila kita sedih, bila kita sedang berduka, kita tetap memaniskan muka kita tetap tersenyum, kita tetap meneruskan hidup kita dengan sangat-sangat bersyukur. Itulah sebaik-baik hamba. Sebab selagi kita masih ingat Allah, kita takkan lost, kita takkan hilang. Malah Allah pegang hati kita, Allah jaga hati kita, Allah dakap hati kita seerat-eratnya daripada kita terus jatuh ke kancah yang lebih teruk. Na'udzubillah min zalik. Okey, yang kedua, antara bagaimana bila kita nak ingat Allah, hendaklah kita selalu amalkan zikrullah, berzikir, mengingati Allah, sebut nama Allah, selalu beristighfar, selalu mendekatkan diri kita dengan Allah. Sehari-harian kita tak berlalu lafaz-lafaz Asmaul Husna. Nama Allah ada 99 nama. Kita selalu menyebut nama Allah, kita sentiasa mengingati nama Allah, dan setiap nama Allah 99 tu kita hadam dan kita hayati maksud setiap kebesaran Allah. Nama Allah tu sangat-sangat amazing, sangat-sangat menakjubkan. Sebab tu bila kita sebut Ya Rahman, Allah Maha Pemurah, Ya Rahim, Allah Maha Penyayang, dan Allahu Ya Razak, Allah memberi rezeki. Sebab tu bila kita ditimpa ujian pun, bila kita ditimpa kesusahan, kita ada Allah tempat kita bergantung. Kita ada Allah yang tempat kita bersandar 100% sepenuh hati kita. And then, bila kita nak ingat Allah selalu, kita kena selalu usahakan diri kita untuk bangun malam. Kalau kita hari ni tak mampu nak bangun malam, tak dapat nak lawan perasaan ngantuk, tak dapat nak pecahkan tembok untuk kita berqiyamul lail, untuk bertemu dengan Allah, rindu pada Allah, untuk meratapi buat solat taubat, solat sunat setiap malam, insya-Allah Allah akan sentiasa melimpahkan rezeki yang sangat barakah kepada kehidupan kita. Sebab tu orang yang ingat Allah, rezeki dia sangat barakah. Orang yang ingat Allah, hati dia akan sentiasa tenang. Ada masalah ke, ada ujian ke, Allah dakap hati dia seerat-eratnya dengan penuh kasih sayang. Allah tak izinkan diri dia terus kecewa, tetapi Allah titipkan kebahagiaan, ketenangan di dalam hati yang sedang bersedih itu. Allah dakap, Allah peluk dengan penuh kasih sayang. Kerana Allah sangat cinta dan kasih kepada hambanya yang bertakwa, hambanya yang selalu reda, hambanya yang selalu bersabar, bersyukur dengan setiap nikmat dikala susah atau senang, tak pernah merungut. Tak pernah merungut, tak pernah meratapi, malah menjadi insan yang sangat bersyukur dan sabar serta reda dengan setiap ujian Allah. Sebab tu bila Allah detikkan kita untuk bangun malam, teruslah kita bangun. Jangan sampai kita seumur hidup kita tak pernah langsung buat solat tahajud, tak pernah langsung buat solat taubat. Sebab tu itu adalah hukuman yang paling berat bila mana kita nak bangun tahajud tetapi tak terbangun-bangun. Kenapa? Allah tak izinkan untuk kita bertemu dengannya. Kenapa? Mungkin ada salah dan dosa-dosa kita yang lalu, hati kita masih kotor, hati kita masih tak bersih, kita masih belum bertaubat kepada Allah 100%. Sebab tu, bila kita nak bangun malam, Allah tak izinkan. Itu adalah antara hukuman yang paling berat. Orang yang nak mencintai Allah tetapi tak terbangun untuk bangun qiyamul lail, buat solat sunat, nak buat solat tahajud, tak tersempat-sempat. Sebab tu bila kita setiap kali malam kita tidur, sebelum tidur lakukan solat sunat taubat 2 rakaat, and then kita niat, Ya Allah bangunkan aku, kejutkan aku untuk aku berqiyamul lail, dan untuk aku rindu sangat nak buat solat tahajud, rindu sangat nak meratapi, nak bercerita kepadamu tentang apa yang aku alami sekarang. So bila kita selalu rindu dekat Allah, kita selalu bercakap dengan Allah, kita selalu serahkan semuanya kepada Allah, insya-Allah hati kita akan tenang. Hati kita akan tenang, hati kita akan sentiasa reda. Dengan setiap apa yang berlaku pun kita mampu tersenyum. Kita masih boleh menjadi insan yang sangat-sangat bersyukur. Itulah sebaik-baik hamba. Kita cakap kita ingat Allah tetapi kita tak solat. Kita cakap kita tak lupa Allah tetapi kita tak melakukan apa yang Allah suruh. Malah dosa kita masih bertimbun-timbun, hati kita masih kotor, kita tak kelorok sebersih-bersihnya. Sebab tu bila kita ditimpa ujian, tiba-tiba rezeki kita stuck, perniagaan kita jatuh, keluarga kita tunggang langgang, anak-anak kita tak dengar cakap. Sebab apa? Semuanya adalah berpunca daripada diri kita sebenarnya.
Sebab tu selalu Soleh remind muhasabah diri kita. Jangan sampai diri kita ni dibenci oleh Allah. Jangan sampai Allah tak nak pandang kita lagi. Tetapi dakaplah kasih sayang Allah tu bila Allah dah bagi kita peluang waktu kita hayat ni untuk memperbanyakkan ibadah kita, untuk meningkatkan amalan kita. Gunakan semaksimalnya, gunakan sehabis baik peluang yang Allah beri. Sebelum pintu taubat ditutup selama-lamanya, marilah kita sama-sama perbaiki diri kita, tambahkan iman kita, tambahkan amal kita setiap hari, insya-Allah. Okey. Selain tu, bila mana kita mengaku kita sentiasa ingat Allah, kita hendaklah memperbanyakkan amalan sunat. Amalan sunat antaranya kita banyakkan memberi, kita banyakkan membantu orang lain, kita banyakkan membuat perkara kebajikan, bantu golongan anak yatim piatu, golongan anak-anak tahfiz. So, bila kita selalu melakukan amalan-amalan kebaikan yang boleh mendekatkan diri kita dengan Allah, selain kita membuat sunnah Rasulullah, dan Allah sangat kasih kepada orang yang selalu melakukan sunnatullah, perintah Allah, sentiasa berselawat, sentiasa berzikir, sentiasa mengaji, sentiasa melakukan amalan-amalan sunat, sentiasa bersedekah, zakat dan sebagainya. InsyaAllah itulah jiwa yang sentiasa mengingati Allah, dan itulah jiwa yang akan sentiasa tenang. Kerana ubat hati yang tenang adalah hanya dengan mengingati Allah. Bila kita ingat Allah, insya-Allah kita takut nak buat dosa. Bila kita ingat Allah, insya-Allah kita akan sentiasa tambah amal kita. Kita akan cuba sedaya upaya untuk istiqamah, tak lemau. Kita sentiasa cuba untuk pertingkatkan, tambah amalan kita, tambah pahala kita setiap hari, insya-Allah. Dan yang seterusnya, bila kita nak hati kita tenang, kita kena ingat Allah dengan bertasbih, bertahmid, bertakbir. Habis je solat fardu, ambil masa sekejap, duduk bertafakur di tikar sejadah, bacalah subhanallah 33 kali, alhamdulillah 33 kali, Allahu akbar 33 kali. InsyaAllah bila kita berwirid dan sentiasa bertasbih, bertakbir dan bertahmid, insyaAllah jiwa kita akan tenang. Sebab setiap kata-kata, setiap bibir kita yang basah dengan menyebut nama Allah ni, Allah akan menghitung di hari akhirat kita, di hari akhirat nanti sebagai syafaat, penolong kita di hari akhirat kelak, nak selamatkan kita daripada azab api neraka. So, ini adalah antara tanda-tanda kita ingat Allah, kita tak lupa Allah. Banyakkan amalan kita. Jangan kita merungut penat-penat, jangan kita merungut dah banyak buat tapi Allah tak makbulkan. Allah hanya akan makbulkan doa kita saat yang tepat. Allah akan makbulkan impian kita, permintaan kita saat yang tepat. Tak cepat, tak lambat, tetapi tepat. Allah is the best planner ever. Sebab tu kalau impian kita, doa kita, permintaan kita sampai hari ni masih belum tertunai, mesti ada sebabnya. Allah tahu apa yang terbaik buat kita. Sebab tu tugas kita kena berdoa, kita minta ampun dengan Allah, tambah amal kita, tingkatkan marketing langit, jaga marketing langit kita. Jangan sampai diri kita ni menjadi orang yang kufur nikmat, tetapi selalulah mengingati Allah. Di saat kita susah ke, senang ke, kita selalu ingat Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang terakhir, bila kita selalu ingat Allah adalah kita usaha untuk memperbaiki diri kita. Kita tahu kita tak pandai mengaji, kita pergilah belajar mengaji online. Sekarang dah ada pengajian Al-Quran secara online. Kita tahu kita tak banyak ilmu, kita pergi menuntut ilmu, kita cari guru. Sekarang pun dah banyak dah. Sebab kita di fasa PKP ni banyak sangat ustazah buat kelas-kelas online. So, masukkan diri kita dalam kategori circle yang macam tu, supaya bila di hari akhirat kelak akan menjadi saham akhirat buat kita. Sebabnya bila kita dah meninggal, hanya 3 perkara sahaja yang akan tetap mengalir pahalanya. Antaranya doa anak soleh-solehah, ilmu bermanfaat yang kita sebarkan, dan juga yang terakhir adalah sedekah amal jariah kita. Sebab tu sepanjang hidup kita ni, jangan kita terus leka, terus lalai, tetapi perbaikilah diri kita untuk kita menjadi yang terbaik di mata Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana orang yang selalu menjaga amalan dia, orang yang selalu mengingati Allah, jiwa dia akan tenang, jiwa dia akan sentiasa rasa bahagia.
Sebab tu bila ada ujian ke apa ke, dipandang pada sudut positif, tak ada negatif langsung pun. Sebab dia yakin rezeki ni adalah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Rezeki ni telah dijamin oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Selagi mana kita jaga Allah, kita tak lupa Allah, kita jaga solat kita jaga puasa kita jaga hubungan kita sesama, keramat hidup, insya-Allah hidup kita akan bahagia, tenang, sampailah ke Jannatul Firdaus, insya-Allah. So kalau anda sekarang ni sedang serabut, sedang rasa masalah bertimpa-timpa, serahkanlah semuanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kerana segala masalah tu datangnya daripada Allah, dan cara untuk kita selesaikan masalah itu adalah dengan cara kita kembali kepada Allah. Always turn back to Allah. Jangan sampai kita meletakkan diri kita ke kancah yang paling bawah, tetapi bangkitlah meminta permohonan Allah, bangkitlah meminta kemaafan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, kerana Allahu ya Tawwab. Allah tu Maha penerima taubat. Allah tak pernah pun lupakan kita sebagai hamba-Nya. Kadang-kadang kita je kadang-kadang tu rasa diri kita ni, Allah tak sayang aku, Allah tak peduli aku. Sebabnya kita sendiri tak ubah diri kita dulu. Kita belum lagi bermuhasabah diri dan kita tak nak renung diri kita. Janganlah kita menjadi seorang yang sombong, selalulah merendah diri dan merasakan diri kita penuh kehambaan, sebab kita memang kerdil di mata Allah Subhanahu Wa Taala. Kita hanyalah pendosa dan kita ni adalah hamba, dan kita nak jadi hamba yang bertakwa. Buat apa yang Allah suruh dan tinggalkan apa yang Allah larang. Amar makruf nahi mungkar, insya-Allah. Okey, semoga bermanfaat perkongsian Solehah hari ini. Solehah doakan agar anda semua sentiasa dalam dakapan erat kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala, dan jangan sedih-sedih, serahkan semuanya kepada Allah. Kalau kita sedih, rezeki pun susah nak masuk. Kalau kita sedih, hati kita pun gelisah. So kalau kita nak hidup happy, serahkan semuanya kepada Allah. Allah ada. La tahzan, innallaha ma'ana. Okey, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.